Okey, kita sambung business logo. Alright. Unik, pandai, bagus. Unik, aspirasi awak dan ringkasan kepada ni. Ringkasan kepada ni. Kalau emas, emas dulu logo dia wow eh. Wow. Wow kan terbang kan, gitulah. Kalau macam Garuda Indonesia, Garuda. Kalau kita emas Indonesia Garuda, so burung lah. Burung kan terbang. Dia tak adalah guna untuk kapal terbang ni guna apa ni kijang, kijang untuk kenderaan eh. Kalau kat Indonesia kijang untuk kenderaan mobil kata kan, kereta sebab dia kat kancil sebab dia dekat apa, dekat daratan eh. Okey, kalau kat dekat udara itulah. Alright. Jadi ia logo ni melambangkan ialah awak punya image unik awak. And then daripada jauh awak nampak dan juga aspirasi branding eh, branding. Okay. Okay, carta organisasi. Carta organisasi kita kena ada apa? Itu carta eh. Yang dekat atas tu ialah ketua. Bawah tu dia punya apa? Subordinate ataupun pekerja. So ketua akan mengawal, menjaga kepentingan pekerja-pekerja lah. Kalau dalam kes awak, awak jangan tulis, boleh tulis, jangan tulis GM. Kalau boleh pengurus lah. GM besar sangat pangkat dia.
sebab awak mula berniaga kan, awak tulis sebagai manager ataupun pengurus eksekutif pun boleh. So jangan sampai lebih daripada pengurus, pangkat-pangkat dia, supaya pangkat ni melambangkan apa? Melambangkan gaji dia. Kalau gaji besar, pangkat besar, gaji besar. So awak kena sediakan bajet yang besar sebab awak mula berniaga, ya. Boleh, ya? And then dia adalah satu hierarki. Hierarki maksudnya apa? Mesti ada hierarki maksudnya apa? Apa sahaja hierarki? Hierarki encik, ya? Hierarki maksudnya ada ketua dan ada orang bawah. Rangkaian, ya? Siapa ketua dia akan administrative ni akan administrative ni akan lapor kepada ataupun membuat laporan ataupun ketua ni kepada kepada owner manager ataupun GM, ya? Marketing pun akan buat laporan kepada ni, operation pun akan buat laporan kepada manager, financial manager kepada owner manager or GM, alright? Lepas tu itu kebatan owner manager ataupun owner lah. So owner manager ni akan mengawal empat-empat ni supaya dia buat kerja lah. Kalau tak ada ketua, mungkin dia tak akan beroperasi dengan baik setiap manager. So setiap manager ni akan kerja-kerja dia akan diselesaikan lah. Dan organisasi chart boleh kita guna menggunakan function. Function ni, ini function, boleh tak? Ini adalah function. Apakah fungsi yang empat fungsi? Kata apa? Marketing. Yang kedua apa? Operational. And then yang ketiga apa? Admin. And then finance. Ada empat department yang besar. Empat department yang apa? Besar, yang utama. Yang utama yang hari ini lah, admin. Yang kedua yang tak belajar, operational. Yang ketiga, financial. Financial, saya akan belajar next class. And then, marketing saya akan belajar. So, semua ni ialah department-department yang berbeza. Functional, eh. Yang kedua ialah apa? Shift. Shift awak boleh tukar. Awak ingat tak awak sekolah lama? Kita ada shift pagi dan petang, kan? Kita ada shift pagi dan petang. Macam restoran tu sama. Kan? Betul tak? Kalau tak boleh berdua macam apa dia kan? So dia ada dia punya resolution, dia ada provider yang mengawal KC. Yang ketiga, produk. Apa itu produk? Awak punya organisasi berdasarkan produk. Contohnya kan, contoh Proton. Proton ni produk apa? Satu yang SLP ni kan? Satu yang apa? Yang kereta kan? The region. Okay, client. Awak tulis sikit. Client ialah apa? Client. Boleh tulis sikit. Client ialah client swasta ataupun kerajaan. Boleh? Boleh tak? Macam hotel, client kerajaan dapat diskaun. Swasta tak dapat. Kerana apa? Itu permintaan daripada kerajaan. Satu, yang kedua ialah kerajaan banyak PEX, ramai peserta, ramai pekerja dia, eh. Ramai dia punya clients. Alright. So kita boleh divide di our organization chart by clients berdasarkan pelanggan. Contoh pelanggan, kita ada pelanggan lelaki dan pelanggan perempuan. Kita akan divide into two clients.
So because of these two types of clients is different needs. Alright? Dah salin eh? Bilangan pekerja. Employees ialah pekerja eh. Position ialah jawatan. Position, bagus awak tanya. Sangat bagus. Sebab kadang kita, saya tak tahu apa yang awak tak tahu ya. Okey, contoh position ialah apa? Contoh position ialah G, yang pertama pengurus, berapa orang, yang kedua eksekutif berapa orang, and then pekerja biasa, pekerja operasi, tukang masak contohnya. Tukang masak berapa orang, and then bahagian apa? Bahagian ni bilangan pekerja eh. So bahagian F&B, contohnya bagi pelayan, pelayan berapa orang, ataupun waiters, alright, and then cleaner berapa orang. So this is position that the company list down, and number of employees, bilangan pekerja tu berapa bilangan yang awak perlu ada eh. So this is in number 4 in terms of. Tugas, task or role and responsibilities. Apakah tugas utama dia dan apakah tanggungjawab bagi setiap pekerja? Okey. Contoh ialah apa? Contohnya bahagian kewangan eh, finance. Contohnya bahagian finance memerlukan seorang pekerja. Tanggungjawab dia ialah apa? Task and responsibility. Apa tugas dia? Mencetak, merekod, and then tanggungjawab dia ialah setahun sekali ataupun sebulan kali menyediakan penyata kewangan. So we have to list down the roles and responsibility. So awak kena tahu apakah beza task and responsibility. Task kerja-kerja dia eh. Tanggungjawab memang agak susah. Senarai tugas dan tanggungjawab. Tanggungjawab dia ialah apa? Macam saya eh. Task saya ialah apa? Tak, saya ialah mengajar. Tanggungjawab saya ialah apa? Mendidik contohnya. Mendidik, memastikan pelajar datang, membuat assignment, and then memberi markah. Itu tanggungjawab. Ataupun datang awal. Saya boleh kata task ialah mengajar. Tanggungjawab ialah datang awal. Lain eh. Saya pun boleh datang pukul 10 saja. Saya pun boleh mengajar apa guna video is task. Tetapi responsibility sebagai pensyarah ialah itu tanggungjawab. Sama juga macam awak. So tanggungjawab awak ialah apa? Contohnya datang kelas on time, rehat on time. And then masa kelas ambil notes, faham. Tidak nanti pelajar akan menyalahkan pensyarah. Jadi saya terpaksa buat sinilah. So responsibility saya memastikan saya mengajar atas. Responsibility ialah pelajar memahami. Okey, tanggungjawab. Macam juga contoh awak sebagai yang membuat kek. Membuat kek, tanggungjawab ialah apa? Kek itu apa? Sedap, apa cantik dan dalam masa yang ditetapkan. Itu tanggungjawab, kena faham eh? Boleh tak? Cari sikit cari sikit. Faris eh. Apa beza task and responsibility? Ataupun salah satu lah, tanggungjawab lah, tanggungjawab. What you can understand about tanggungjawab. Yes, perkataan pikul saya tak keluarkan, bagus. This is, saya terlupa. Itu yang awak pikul, tanggungjawab.
Dah awak punya tu tanggungjawab tu. Betul. Kadang-kadang kita tak perasan. Saya sebagai suami pun kadang tak perasan. Isteri saya selalu ingatkan, it's your responsibility. So you have to, dah cukup besar, you have to think about the responsibility. So bukannya task boleh buat tapi bagus. Macam nak cepat jawab suruh saya balik And then yang keenam, compensation and benefit. Awak alatkan compensation. Saya alatkan dulu. Saya nak mudahkan awak. Bayar gaji berdasarkan apa? At least ini kena penting kan? Sebab apa awak kena tetapkan gaji betul-betul? Jangan sampai yang dikalah. Dan itu orang susah lagi. Nanti dia kenapa dia tinggi? Ada yang dia raise untuk China pun dia tinggi lah. Jadi kita tak boleh menentu. Jadi kita kena adil dalam menentukan gaji. And then baik gaji berdasarkan masa dia. Masa awak tahu masa. Kalau waktu malam bayi kan. Waktu malam bayi tidur kamu tu lagi dia lawan. Alright. Hari Ahad aktiviti kita boleh lawan. Beza dengan biasa. Alright. And then cuti umum sebab kita kasi 3 kali ganda. Sebab dia tak boleh tinggal keluarga gaya sebagainya. Kita 3 kali ganda. Awak cakap situ eh. Bahawa ada seorang doktor tu dia kerja 3 hari 3 malam dekat Indonesia tak berhenti-berhenti. Last kali dia meninggal. Jadi sebab kenapa? Tak cukup rehat. Sebab itu awak kena perhatikan betul nak kasi program kerja ni. And then provide dia labor and skill. Maksudnya skill kemahiran. Kemahiran berbeza. Contoh kemahiran melukis, kemahiran menyanyi. Orang yang suka nyanyi, gaji dia lebih besar kan? Benefit dia lebih besar, okay? Kemahiran bercakap, kemahiran marketing. Dia pandai dapatkan apa? Jualan, banyak unit yang dapat terjual. Itu skill. Tak ada semua orang tak ada skill yang sama. So mungkin yang skill ada orang skill yang berbeza tu, sikit beza kita kasih gaji tinggi lah. Kenapa gaji dia lebih tinggi? Dia lebih kemahiran memasak sedap. Macam contoh awak seorang kan. Seorang pandai masak, pernah sampai masak kan. Dia ada lagi air tangan yang dia pandai masak, dia kasih gaji. Mungkin dia awak tak berumur, tapi dia pun tahun tu. Tak boleh kasih gaji juga sebab dia tidak lebih tinggi. Ada yang restoran tu memang import. Tukar masak daripada Turki contohnya, daripada Arab, daripada India, orang tua betul lah. Jadi dia disebabkan itu orang nampak dia yang masak, dan tak perlu pergi India pun nak masak, nak makan, and then kita import, and then jualan ramai orang. Saya pergi TRX dekat KL. Wow, dekat kedai Cina, memang betul-betul Cina lah. Orang Cina ni waktu panjang betul eh. So mungkin saya tak tahu sebab Cina, saya tak tahu mungkin restoran Cina tu memang asalnya daripada China. Korang nak rasa. Sebab itu kan kita kasih kemahiran gaji lebih tinggi kepada apa? Pekerja asing. Pekerja yang betul-betul mahir dalam bidang. Okay. Awak okay sikit. Boleh tak?
Awak boleh bagi compensation dalam bentuk gaji, stress, gaji, wage, upah. Upah ni boleh gaji macam gaji bulanan, stress. Gaji bulanan, berapa gaji dia? 1.5. Tapi upah ni mungkin dia buat overtime. Okay. Ataupun dia kerja lebih masa, kerja waktu tak cuti. Ataupun dia buat kerja kontrak. Saya katakan nanti, benefit. Benefit saya katakan nanti, benefit kita ada cuti dan sebagainya. Bonus, bonus. And paid leave. Paid leave maksudnya cuti. Ada yang cuti yang penuh. Yang kasih macam kat sini kasih 20 hari. Ada yang kilang kasih 8 hari. Ada yang hotel kasih berapa hari? 10 hari, 13 hari. So ia bergantung pada company lah. Ada yang kasih, tak ada cuti. Contohnya cikgu. Cikgu dia cuti 7 hari setahun. Sebab tapi dia ada banyak cuti sekolah kan. So ini kita kena tahu gaji-gaji tu. Bagus. Next. Tekan enter. Okey. Remuneration. Remuneration. Awak type yang boleh tak? Awak tulis saja yang saya highlightkan. Remuneration of this ialah termasuk gaji bulanan. Kena ada gaji bulanan. Kenapa ada gaji bulanan ni? Sebab dia nak punya ada gaji tak bulan tu kan? Tak bayar. Dia nak bayar tu. Bayar rumah, sewa rumah, bayar jaga anak, bil-bil, macam-macam lah untuk bulanan, kereta dan sebagainya. Dan seterusnya kita akan juga boleh beri sebagai contractual wages. Kita boleh beri gaji hari, satu hari dia kerja RM5, RM80. Kita pula mingguan pun boleh. Seminggu contohnya RM500. Alright, project basis pun boleh. Contohnya kita dapat satu project untuk hari raya contohnya. So kita beri berdasarkan hari raya, panggil pekerja, siapa nak kerja, sebulan saja, okay? And all provident fund contribution, awak adakan. So kita ada caroman apa? Kita ada caroman EPF ataupun KWSP, SOXO dan EIS. EIS ni cukup baru, Employment Insurance Scheme. Awak, yang saya highlight tu awak tulis, boleh tak? Saya akan terangkan. Saya akan terangkan yang gaji ni yang termasuk monthly salary or weekly salary, daily salary or project basic salary. So yang seterusnya contribution. Contribution maksudnya apa? Awak sebagai majikan, employer, kena beri satu caroman. Bukan kasih gaji saja RM2,000, tak. Masa tua dia nanti ada duit dah habis kan, RM2,000 dah habis semua. Masa tua dah tinggal by the age of 55. Then the staff will get the EPF that contribute by your ataupun by my employer, majikan, and also by staff deduction. Gaji dipotong. Awak tanya sikit . Gaji dipotong oleh staff daripada gaji dia, contohnya 1,000, 11%. So dia kena potong 110, dan majikan akan tambah . Majikan akan tambahkan 12% ataupun 13%. So jadi untuk duit masa tua, umur by the age of 55, then the staff will get the some huge of amount. For example, by the age of 55, then you will get RM400,000. Then that RM400,000, if the staff retired and no works anymore at that time, then they will use that RM500,000 before the staff mati. Alright, RM500,000 tu dia boleh gunakan sehingga dia matilah. Kalau dia sebab tak boleh kerja, more by the age of 55 or 60 dia tak boleh kerja, then that money they can use for to survival until the end of the life. Alright, so itu EPF. SOXO ialah apa? SOXO? Ataupun PEKESO. What is SOXO? Pandai. Bila mana ada berlaku kemalangan accident, masa pergi kerja, masa kerja. So ataupun ada tangan terpotong lah, ataupun kaki dah tak ada lah, mata dah buta lah, then awak sebagai dah tak boleh kerja lah, cacat kekal, then you get the SOXO. Every month you can get the money. Sama macam gaji, kurang, saya rasa kurang 40% ataupun 30%. So you get from the gaji to 2,000, then you get only 60% of the gaji, of the salary. So this is every month until
your end of the life. Alright, sokso. Dan EIS, EIS ialah kalau sokso tu sedikit, kalau employment insurance scheme tu dia lebih banyak sikit eh. Dan kalau sokso tu dia terhad-terhad eh. Ada had-had dia. Ada dia punya apa? Pengecualian tak. Tapi kalau insurans yang lain, contohnya senyawa ke ya, insurans kemalangan, so dia lebih besar dan dia tak insurans penyakit contohnya. Penyakit apa contohnya kanser. Kalau sokso mungkin tak diberi, tapi kalau kanser contohnya awak dah tak boleh kerja tahap 1, tahap 2 masih boleh kerja, tapi kalau menggunakan insurans, kalau doktor dah ngesahkan awak boleh dapat insurans. Alright. This is yang telah yang majikan kena tambah. Geber kena beri selain pada gaji. Eh? Okey. So insist that employer is compulsory, wajib untuk mencarum EPF untuk pekerja. Sebab itu kena pastikan kadang-kadang dah potong gaji. Ada yang kes-kes yang severity kan. Potong gaji tapi tak masuk dalam EPF. Sebab company simpan ke ataupun dia tak ada duit ke tak masuk kan. Jadi sekarang dia dah settle pun, dia dah bayar kan. Jadi kena pastikan juga duit EPF ada dalam. EPF ni satu badan di organisasi government agent ataupun GLC yang dia menyimpan duit staff. Well, harta dia banyak, duit dia banyak, billion paling banyak organisasi yang ada duit ialah KWSP lah, sebab semua potong gaji kasih dekat EPF dan awak boleh keluarkan pada masa umur apa 55. So awak ada kan sikit. Ini awak kena tulis, boleh tak? Banyak, ramai student yang salah. Dia tolak. Sebenarnya dia kena campur. Kenapa campur? Ini staff yang beri duit. Selain pada gaji, instead of salary, then the employer also give the EPF contribution for employer, SOXO, EIS dan total company paid to the staff is 2,872.75 instead of 2,500. So this is responsibility of employer, majikan. So kata majikan ni itu tanggungjawab. Dia boleh kata tugas majikan ialah
membayar. Tapi tanggungjawab dia memastikan bayaran tu. Ha? Kadang-kadang majikan tak ada duit. Ayah berlaku ya. Artis yang terkenal dia tak bayar IPF disebabkan apa? Yalah. Tak tahulah, saya tak tahu. Tapi mungkin disebabkan tak ada duit, and then itu dia tak ada, kita boleh classify dia tak, tak ada tanggungjawab. So boleh tak awak tulis sikit untuk awak punya gaji senarai tugas tu, dan senarai ni penting sebab dia akan masukkan dalam awak punya financial plan nanti. So this is example, so you have to fulfill. Tapi tulis sikit, gaji tak boleh terlalu tinggi untuk starting. Awak jangan kasi 4,000, 8,000. Tengok besarnya. So awak insist to give staff the high salary. Tapi sampai masa tak, duit tak cukup nak bayar gaji, operasi pun tergendala dan sebagainya. Okey? Ya Allah, Akbar. Okey. So jangan pastikan gaji jangan terlalu tinggi. Okey. Benefit ialah nak awak boleh sikit boleh tak? Benefit boleh dalam bentuk non-financial. Iaitu kita ada financial, monetary value and non-monetary. Dua-dua ni benefit. Bukannya gaji yang selain daripada gaji. Kita boleh dapat insurance, boleh dapat membership, golf, boleh main golf. And then retirement benefit. Bila retirement dapat duit, dapat beli saham company. And then non-monetary tak beri duit, dia beri cuti, sama keluarga, flexible working schedule. Contohnya masuk 8, awak boleh masuk ke 9, balik lewat. Paid night off. Kalau awak cuti dibayar, awak diberi latihan. Contohnya latihan mesin baru yang sampai awak tak tahu nak buat, so awak diberi latihan. Mungkin ada juga latihan-latihan lain. Contohnya latihan yang menggunakan Microsoft Excel, contohnya use all company equipment. Awak boleh gunakan pekerja-pekerja boleh gunakan peralatan apa. Contohnya kalau pekerja-pekerja boleh gunakan apa? Pekerja-pekerja boleh menggunakan company equipment untuk dia punya urusan lah. Okay? Contohnya nak buat untuk kerja kahwin anak dia. Dia nak gunakan peralatan kitchen kita. So kita benarkan. Okay? Kita benarkan. Okay, next. Alright. Yang ini saya nak cepat sikit. Boleh ya? Cepat sikit. Kerja-kerja pentadbiran ini ialah memang memerlukan apa? Memang memerlukan, macam awak sebagai pelajar, memang awak memerlukan stationery. Tapi kat sini disebut sebagai apa? Office supplies. Okay. Last kali boleh tak? Awak tulis buat kotak sikit, item,
Fit maksudnya aset tetap. Aset tetap. Mesti ada tiga kolom ni. Sebab awak nak masuk dalam sistem nanti. And then nanti awak bayar bulan-bulan. And other awak tak boleh masukkan money-money antara fit, aset dan money. Ini yang, ini yang berkaitan dengan admin saja, office admin. Office pejabat. Dalam office pejabat dia ada mungkin office, land and building. Ada perabot, renovation sikit. Gaji. Eh, gaji yang setiap bulan ni. Kita bayar sewa. Sewa pejabat tau. Utility ni sewa pejabat saja. Utility, bill electric, bill air, office supply tadi yang awak dah ceritakan. And then yang lain-lain tak termasuk. Kedua ni lah apa? Registration, permit, deposit, cost, attendance, semua masuk dalam other expenses. Senang, nanti dia akan sediakan awak punya. Bila awak nak sediakan ni, awak akan dapat satu yang lengkap untuk financial punya. Eh? So, next. Dah habis. Iaitu, jangan tu. So awak alatkan sikit, alatkan sikit. Jap. Administration plan. Lah. So awak tulis sikit administration plan. And then formulating business vision, mission and objective. So apa yang telah awak belajar, awak kena sediakan mission, vision, objective. And then awak kena awak kena sediakan task awak adakan task, number of employees, remuneration and benefit, office equipment and office supply. Alright. So awak tulis sikit. Nanti tak adalah kata cikgu tak jawab apa-apa. Lastly, prepare budget. Budget. Administration plan. Yang tadi last sekali tu eh. So kita boleh bagikan kepada berapa? Tiga kolom. Budget tadi kita berapa kolom tadi? Tiga, iaitu pertama tadi apa? Dah lupa dah. Fixed asset. Yang kedua apa? Monthly. Dan yang ketiga adalah others. Every department mesti ada tiga tu. So awak kena identify every department. Dia tak boleh awak ambil pekerja tu, pekerja operasi. Operasi lain ya. Marketing pun lain pekerja dia. Jangan awak semua pukul rata. Lima orang. Jangan. You have to bezakan. Okay, terima kasih. Kita dah habis. Tajuk. By next class, saya akan ajar dan habiskan.